lepas menyerahkan kepada kepimpinan Perikatan Nasional untuk menentukan calon mewakili gabungan itu pada PRK Kuala Kubu Baharu nanti. Naib Presiden PAS Muhammad Ahmad Abdullah berkata kemungkinan kerusi itu akan ditandingi oleh gerakan berdasarkan persetujuan pada PRU15 memandangkan belum ada keputusan baharu setakat ini. Malah beliau percaya PN boleh menang dengan bergaya jika gabungan itu boleh meyakinkan rakyat tentang kemampuannya selain isu yang menyebabkan tidak puas hati rakyat terhadap Pakatan Harapan. Suruhanjaya Pilihan Raya menetapkan hari mengundi pada 11 Mei manakala hari penamaan pada 27 April masing-masing jatuh pada hari Sabtu. Kerusi Dun Kuala Kubu Baharu kosong susulan kematian penyandangnya Lee Ki-hyung pada 21 Mac.